Okay, ni dia overview rumah bila first masuk daripada pintu pintu besar, pintu rumah lah. Okay, rumah ni tak ada tingkap sebab dia dua bilik. So, ni bilik pertama, bilik kedua sana. Yang kita selalu shoot tu kat bilik kedua. Ni bilik tidur kita. Bilik tidur ni, kedua-dua bilik ni ada tingkap lah. Tapi dekat ruang tamu ni semua tak ada tingkap. Bila nak macam udara, kena buka pintu lah macam tu. Okay. Rumah ni agak panas sebab dia macam tak ada lubang udara sikit. Okay. Jom korang masuk je. Ni pintu dia utama. And bila orang masuk je ada tempat penyangkut ni. Penyangkut ni kita beli kat Shopee. And dekat bawah tu ada macam bakul. Bakul tu kita letak kasut-kasut je random. And ni penyangkut bag. Then ni frame yang kita DIY sendiri. Okay, ni ada cermin. Cermin ni kita beli dekat Mr. DIY. Okay, dekat bawah dia ada rak. Rak ni macam simpan barang random je. Dan dekat atas ni, ni yang kita beli dekat, tak ingat lah, tapi yang pasti kedai second hand. Dia macam thrift store lah. Macam tu dia jual barang rumah yang second hand macam tu. And pokok ni kita beli kat Shopee. Ni tu yang ni, cermin ni kita DIY. And ni pun sama, beli dekat tempat sama dengan pasu ni. Lampu tu beli dekat Kaison kalau tak silap. Okay, Kaison. Okay, kat dalam ni bekas yang kita beli dekat kedai RM2. And kita cat dia warna hitam separuh. Dan dalam ni kita ada letak macam barang random lah. Macam orang balik kerja kan, so barang-barang tu letak kat sini. Okay, dekat sebelah ni pula, okay, ni ada lap kaki. Lap kaki ni beli kat DIY, Mr. DIY. Okay, ni ada rak kasut dari Mr. DIY juga. Dan bekas tempat simpan kasut ni kita beli dekat Shopee. Harga dia dalam RM1 lebih je satu. Tapi dia, kita tak recommend sangat sebab dia tak kukuh tau. Walaupun dia halang kasut kita daripada habuk. And bila kita tindih-tindih macam ni, dia tak kuat. Okay. Dan dekat bawah-bawah ni pun, kalau korang tak tindih, okay, dia okay. Tapi kalau bila korang tindih sebab banyak sangat kasut, dia jadi macam ni, kemik-kemik. Okay. Kat atas ni ada, ni kita beli kat Shopee. Tempat simpan macam bill-bill, screw rack baru sampai kan. Okay, dekat sini pula ada tempat sangkut. Ni kita beli kat Shopee. Ni macam DIY lah, DIY kayu. And kayu tu dia jual, ha, macam tu lah. Yang ni kedai RM2. Ni tempat kita sangkut kunci. And dekat atas ni ada pokok. Pokok ni beli dekat Shopee. Okay, ni ada plug, plug utama dan bilik. Okay, dekat atas ni ada jam. Ni ada rak. Ni rak ni kita beli dekat Home Pro. Dan kita install sendiri pakai L bracket daripada kedai Eco. Dia kuat tau, jangan risau. Sebab kita dah sangkut dia lama dah, tak cabut-cabut pun. Okay, dekat atas ni ada frame gambar kahwin. Dekat belakang tu ada MB Pro. Alah, tak ada apa je kan. Okay, pasal ni pada kedai RM2. Macam tu. Ni dekat thrift store juga kita beli. Dia jual pasu, so kita just tukar gambar je dekat dalam. Okay, ni buku-buku kita beli dekat thrift store juga. Harga dia RM1 satu, so kita belilah sebab dia macam cantik kan untuk decoration. Okay, ni dekat pasu ni daripada rumah arwah Umi dulu. Dia ada kat rumah dia, tak guna, so kita ambil dan bawa sampai Melaka. Okay, belakang ni adalah wallpaper daripada kedai RM2 dan kita dah install dia. Dia sekeping tu besar, tak besar pun, tapi ni sebab banyak yang kita tampal dia sebagai macam backdrop untuk TV lah. Okay, dekat tepi ni kita ada letak kayu tau. Kayu ni boleh dekat Daiso, macam nak bagi nampak pemisah antara dinding dengan benda ni. Okay, tu nampak kemas sikit lah dia punya DIY tu kan. Okay, dekat bawah ni ada pokok. Pokok ni daripada Cowboy. Dan bawah ni ada bekas yang kita DIY sendiri. Tak, kita DIY tu pom-pom je. Bekas tu kita beli dekat Kaison. Okay, bawah ni adalah bangku kita beli. Okay, dekat tepi ni ada rak.
Rak ni beli dekat Tesco, mana-mana je. Dan bawah ni kita ada simpan storage untuk DIY kita. Okay, atas ni macam barang-barang perhiasan lah. Okay, move on. Kat tepi ni ada Bipia punya apa? Buai. Okay, kat bawah ni carpet daripada Kaison. Sama juga macam biasa ni daripada Kaison. Okay. Hey, hi Zeti. Hi. Ini ada bantal sebab kita tak letak sofa kat sini sebab kita nak macam baring-baring. Sebab dia macam sempit kan. Kalau letak sofa dia tak boleh baring. Okay, so kita letakkan sofa kat sini. Sofa ni dekat kedai perabot je, biasa je. Tak ada apa yang special pun. Eh, tengoklah, kena cakap. Semua kerja dia. Hilang. Okay, ni Kaison juga. Ni daripada Kaison, carpet ni. Okay, dekat tepi ni ada rak. Macam rak troli. Troli daripada Shopee. Troli ni kita letak barang-barang Sofia lah. Macam baju dia, pampers, semua tu, bedak-bedak dia kan. Okay, dekat atas ni ada tangga yang kita DIY. Okay, ni yang kita DIY. Ni beli kat kedai RM2. Yang ni beli kat Mr. DIY. Yang ni hanger. Hanger ni kita tak tahulah kita beli mana, lama dah. Okay, ni bilik yang kita selalu buat photoshoot tu. Korang selalu tanya tu bilik Sofia. Okay, kat bawah ni ada kerusi daripada Kaison. Ni kita just letak je kapit-kapit bulu-bulu ni. Okay, dekat tepi sofa ni ada meja daripada IKEA tapi kita DIY. Letak macam vinyl punya tile kat atas ni sebab meja ni ada putih. So dia dah kotor, so kita nak tutup dia punya kotor tu, kita DIY lah. Okay, ni daripada Kaison. Hello, korang boleh tulis apa je sebenarnya kat sini sebab dia ada dapat banyak sangat huruf. Kita letak hello je sebab hari tu dah tercabut-cabut. Okay, tepi ni ada pokok je daripada kedai RM2. Okay, dekat John G Mart. Okay, yang ni kita beli kat Shopee. Yang pasu dia kat kedai RM2. Okay, ni ialah what I daripada kedai RM2. And bahkan tu kita just print je. Macam print dekat online ada. Okay, dekat tepi ni macam ada ni. Ni sebenarnya adalah macam wallpaper eh. Dia macam sticker punya tile. Dia kat kedai RM2. So kita tampal je sepanjang atas ni sebab nak tutup ada bekas kayu kat situ. Okay, kat bawah ni ada bakul. Bawah ni pun ada bakul. Bakul-bakul ni bakul baju Sofia ni, bakul tempat kita letak banyak DIY. Banyak sangat barang DIY tapi tak tahu nak letak mana. On, dekat tepi ni ada meja daripada IKEA. And alas meja ni daripada Nizo. Atas tu pun daripada kedai RM2. Yang ni kita beli kat Shopee. Tu pokok tu kita beli dekat Shopee. Dan pasu tu kita beli kat kedai RM2, kedai Nizo. Okay, kayu ni kita beli singkat kita daripada kedai perabot lah. Kedai Passage. Okay, dekat atas ni macam tempat display foto ni daripada Kaison. Bekas ni daripada Daiso, tempat kita letak tisu lah, tisu dapur. So ni lampu yang kita DIY hari tu. Atas ni pun yang kita DIY. Sini ada kipas and ada frame. Ni frame hadiah masa kita kahwin. And ni kita beli kat Daiso. Okay, ni tempat masuk toilet dengan dapur. Kita tak nak tunjuk dalam video ni, takut panjang sangat. So kat tepi ni pula ada peti. Kat atas peti ni ada umi-umi macam susu pun ada. Okay, ni macam laci-laci kita beli kat Mr. DIY. Tempat kita letak ubat-ubat tau. Okay, ni hiasan ni daripada mesti daripada kedai RM2. Oh, yang ni masa kita belajar dulu kita dapat ni. Tapi dinner tu kita tak pergi sebab ada emergency. Ibu kita meninggal time tu, mak kita. Okay, tepi ni move on ni daripada rak ni daripada IKEA. IKEA dan kat bawah sekali ni kita ada letak barang DIY tau sebab tak tahu letak mana. Okay, ni pun ada macam bekas-bekas kuih raya. Bawah tu penimbang. Okay, dekat rak ni kita macam letak mini pantry lah. Orang boleh panggil mini pantry. Kita ada letak makanan macam Maggi, biskut, 3-in-1, coffee, semua tu lah. Ok,
Okay, move on. Dekat tepi ni ada hiasan. Eh, ni tujuan saji kita yang kita DIY yang korang tanya tu kan. Sebenarnya DIY je. Okay, dekat bawah ni ada stroller. Ada stroller baby. Okay. Ni, okay, tu saja. Saya kita punya room home tour sebab ramai request kan. Okay. So, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay. See you guys next time in my next video. Bye.